Alhamdulillah rabbil alamin. Wah, lepas lagi dia. Perjuangan menuju ke spot memang melalui sungai kecil bersama Bang Herman Mantap Madung Jihan kemudian Yan Reba, Bang Jo, kemudian Om Jaldi. Seru ini. Emang airnya lagi surut. Ya. Sekitar 1 kilo nih kita ngayunya. Nasib baik memang double strike tu. Alhamdulillah. Double strike speed kuning lagi. Sahat lo. Sahat makan lo. Baru jam 12 ni. Baru jam 12 ni. Satu ada ni. Tinggal 12 ke jam 1 dah. Mantap.
Tolong makan lo dong. Sarat lo. Agak tu kerja ke? Nah, makan lo nah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wah, lepas lagi dia. Lompat pula dia. Dah kita release siap tu. Hujang lagi bro. Baru jam 9 bro. 9 pagi. Alhamdulillah. 3 ekor. Cacing nipah. Genggam kenangan indah, simpanlah senggang. Cepat induk kau dong, pedaskan matian. Siap, kita pedaskan matian ya. Cek bro. Oh, hujan rebak setrek bro, jangan bro. Tunjukkan bro. Gila, setrek dah bro. Yang rebak strike. Strike udang kecil lah. Okay. Kita balas. Ku juga bersimpati. Maafkan abang.
Alhamdulillah hasil hari ini cukup puas. Kemas semua dah. Mantap.